tak suka lah. Kita di Kampung Pematang Manjung. Oh, ni dia. Sungai Kampung Pematang Manjung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, geng. Okey, hari ni aku di Kampung Pematang Manjung ah. Hari ni aku naik boat kat Kampung Pematang ni. Hari ni aku akan pergi mancing di spot spot dekat memandangkan cuaca sekarang angin kuat, tak boleh ketengah. Jadi hari ni aku pun naik boat kecil je. Okey, kita kemas-kemas barang dulu. Nanti kita update lagi. Okey, geng. Kita dah siap-siap naik boot. Pergi nak berjalan lah. Okey. Semua dah siap sedia. Nak naik. Okey, aku hari ni 4 orang. Okey, geng. Ni angler-angler kita hari ni. Ni air. Bos, adik. Tekong. Tu tekong kita hari ni. Okey, tengok tekong. Tekong terbaik. Nakkan suasana. Okey, geng. Kita dah sampai di spot yang pertama tu. Kita Apollo cari umpan dulu. Apollo cari umpan dulu. Lagi baru kita gerak ke spot. Ini dia suasana di pagi hari. Tu dia jana Manjung. Power plant. Tu dia power plant. Review di pagi hari. Okey, geng, nanti sampai spot update lagi. Okey, guys, kita sampai dah kat spot kedua. Main Apollo. Sampai parking power plant. Strike off camera. Strike off camera. Talang. Talang terbaik. Mantap. Strike. Ni strike Apollo. Strike Apollo. Padu-padu ni. Strike, gang, strike. Dah pukit, Strike. Tu dia. Ni dah. Wah. Strike on Apollo. Tu dia. Ni dia. Wah, mantap. Strike di bawah jambatan. Angkat ikan ni. Bro. Angkat ikan tengah kamu. Okey, mantap. Pam.
Wan tadi dah dah masuk. Okey. Masuk rumah dia. Allah dia masuk. Holo. Strike. Oi, dah sampai. Baling. Baling lagi bawah ni. Makan demo. Strike. Macam dia macam. Kena benar ah, saya ni. Tak apa, tarik je. GT guys. Dia tak kumpau guys. Mata nyari dia vlog, Okay, dia keluar. Tak apa dik, biar dik, biar. Kendur hanya tali dik. Strike lagi. Mantap. Waduh. Boss strike. Strike. Melengkung macam you. Allah. Ya, strike lagi. Terus. Alhamdulillah. Okey, terima kasih banyak-banyak Tekong. Ha ni Tekong cemerlang. Okey, nanti aku bubuh nombor kontak Tekong kat bawah kalau korang minat nak mancing, boleh
ni Tekong eh. Kampung Pematang, JT di Kampung Pematang. Manjung. Okey. Okey geng. Terima kasih banyak-banyak yang sudi tengok video aku sampai habis. Okey. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum. Kita jumpa episod akan datang. Bye-bye.